Okay, this is Microsoft Excel. So the purpose of Microsoft Excel to help you in analytical problem or analysis of data according to your needs lah. All right. So let us begin with one by one, which is the example of the data here. So anda boleh download anda punya data, kemudian anda boleh dapatkan lah soalan dan kita boleh terus kira jawapannya. So saya mengharapkan anda menggunakan apa juga cara yang terbaik lah. Kalau anda nak mahir benda ni, anda boleh kira manual, anda boleh kira secara Excel, anda boleh gunakan juga statistical software yang lain. Baik, ini adalah contoh mean populasi, cara untuk mengira mean populasi. Alright, sebelum kita pergi, kita tengok dulu Excel. Ini Excel, dah buka dah Excel eh? So Excel dia ada laju dan baris, we have row and column. So A, B, C until infinity ni, we call it as a column. This one is column eh. This one is row. Okay. So far so good. So usually at the row, we put here as a variable name lah. We put as a variable name. For example, in this case, we put the data. Okay. We type here data and then as follows lah. Usually saya tak letak dekat first column because the first column I will put as the ID. And then the next one is data. So ID is your number of data, number of data set, urutan nombor. Okay. Kemudian data is your data lah. Alright. So usually kita akan ada X, kita akan ada Y. X adalah represent kepada factor, Y akan represent kepada outcome ataupun output. Okay. Jelas? Tengok ni jelas? Jelas eh? Alright. So in this case, because we want to calculate or compute the mean of the data from the non-tabulated figures, therefore, we just copy and paste the required item lah. So, this is our example. So, we just copy here. When I say copy, my left finger automatically push the Control C button. After that, you can just put your data like this lah. So, this is your data. After that, you choose this one, match destination formatting. It will become like this. Okay. Unfortunately, it's not become whatever that you want lah, according to the arrangement ke bawah eh. And therefore you can request change of the data. Anda boleh tukar eh, data ni. Anda boleh tukar data ni. Ha, paling senang anda type je lah. Okay, dia ada cara nak tukarkan data tu daripada lajur ke baris, baris ke lajur. Dalam this case, I'm just going to type it manually eh. So we got how many data here? 1, 2, 3, 4, 5, 6. We got 6 data. So if you put here and then kita boleh tengok ada 6 data. Okay. Saya ulang lagi sekali eh. So cara dia nak dapatkan ID ni untuk dia berterusan. Pertama data ni saya masukkan 26, 30, 40, 20, 25 dan juga 50. So saya letakkan ID nombor 1 dan nombor 2. Kemudian saya highlight dan saya seret eh. Ini panggil seret. Bila saya seret, automatic dia akan jadi nombor lah. According to the sequence. Okay, so far so good. Boleh buat? Cuba buat. Mean, eh? Mean for the data that is not tabulated in according to the tables. Or we call it tidak bertabur di dalam jadual selang kelas. So, dalam data ini, maka kita nak kira dia punya mean. Apa-apa sahaja arahan di dalam Excel, kita perlu mulakan dengan sama dengan. So, anda letakkan sama dengan di hadapan. Kemudian, anda cari anda punya formula. So, untuk mean, biasanya kita pakai average. Eh? A, V. So, kita ada beberapa jenis average kat sini. Yang pertama, kita ada average of the arithmetic. Yang kedua, kita ada average of the arithmetic of its argument. And then, kita ada average if arithmetic, specific condition or criteria. And then, arithmetic IFS. Ha, yang ini adalah specific condition under criteria juga. Biasanya kita akan pakai average biasalah. AVERAGE. Average. Okay. So, apabila anda dah nampak average ni, anda klikkan anda punya cursor. Dia akan keluar C10 ke C berapa, tak kisah. Tapi arahan dia adalah anda perlu select. Selectkan anda punya data. So, dia akan tulis kat situ B2.B7. Betul? Kemudian anda tekan shift dan tutup kurungan. Tekan shift dan tutup kurungan eh. After that, you hit the enter button. So, automatically the data will be given to you. As a mean lah eh. Sebagai mean.
Okay, dapat? So I make a repetition. You put here is equal, and then you type average. Average. You can type average as a whole word, or you can just type here AVG, AV, and then you choose accordingly average. After that, you highlight the data that you want to calculate the average for that data, and then you close the required bracket. So if you don't put that bracket, it will become error. Sometimes it become error, sometimes it's okay. So depends on your computer. Okay, so far so good. Okay, you can also compute the data manually. Manually ni maksud dia anda tahu formula kan? Formula dia adalah data didarab, ditambahkan semua dibahagikan dengan 6, betul tak? So you can just put here is equal dalam kurungan, you buatlah B2 campur B3 campur B4 campur B5 campur B6 campur B7. So anda tutup kurungan dan bahagikan dengan 6. Dan anda tekan enter juga. Dia akan dapat jawapan yang sama. Okay, this is how you want to use the Excel. So the most important thing in Excel is after you do it, and then you can redo it again by just changing the data here. So apabila anda tukar je apa-apa data ni, automatic dia akan tukar juga anda punya nilai. Okay, so it's very beautiful and it's very important, especially if you handle a lot of data that you need to follow up by the time to time. Boleh? Saya ulang lagi sekali untuk yang manual. You kena start dulu dengan dalam kurungan. Sebab apa? Sebab ku dah baca tu. Kurungan, darab, bahagi, tambah, tolak dan campur. Dia kena mulakan dengan dalam kurungan dulu. Lepas tu darab, bahagi, campur dan tolak. Therefore, you need to start with the kurungan first to make sure that it all being added up first before you begin the divided formula. Okay, you just add up everything here, and then you put here is divide by 6, and then you got the data. Ataupun anda boleh buat seperti mana yang anda suka yang lain lah. Contoh anda sum. Sum ni maksudnya awak cari dia punya tambah nilai semua. Anda sumkan dia. Anda sum. Okay, selepas anda sum, anda ambil apa yang disumkan tadi dibahagikan dengan 6. Awak tekan sama dengan. Awak ambil apa yang telah disumkan dan awak bahagikan dengan 6. Pun sama juga. Awak akan dapat the same idea on calculating the mean of the sample, which is not being tabulated according to the jadual. Okay, so far so good. That's the first hint of today. So now we are going to move on the second chapter, which is we are going, nanti awak boleh tengok tau macam mana nak dapatkan mean sample. Okay, kalau mean sample kita perlu bahagikan dengan berapa? Kalau mean sample kita perlu n tolak 1, tak payah kan? Tak payah kan? Itu hanya untuk variance, betul kan? Untuk mean sama je. Okay, kemudian anda akan kira lah. Kira untuk mean sample dan juga mean bukan sample. Mean bukan sample pula. Mean sample dan jadual, mengikut jadual kelas lah. Alright, habis. So sekarang ni kita nak tengok pengiraan mean bagi data yang terkumpul. Bagi data yang terkumpul maksudnya kita nak tengok dia berada di dalam tabulasi data. So kita nak tengok mean dia berapa kan? Seperti mana yang kita tahu, kalau kita